Kerajaan tidak menafikan terdapat keperluan untuk perolehan atau pembelian melalui air runding terus. Bagaimanapun, Tun Dr. Mahathir Mohamad menjelaskan ia hanya melibatkan perkara dan tujuan tertentu. This comes when something is essential for certain purpose only. For example, in the armed forces, they may identify the particular equipment, and if only that particular equipment comes only from one company, then they can have direct nego, but they must state the reason why they want to have direct nego, and they have to get the permission of Kementerian Kewangan. Sementara itu, Tun Dr. Mahathir menafikan dakwaan berhubung kerajaan menganugerahkan sebuah projek di Tunjung Kelantan secara rundingan terus. Sebaliknya, projek pembinaan bangunan guna sama Persekutuan Kota Baru itu merupakan projek yang masih dalam pelaksanaan. Beliau mengulas tentang sepucuk surat yang didakwa ada kaitan dengan pemberian projek secara rundingan terus kepada sebuah syarikat untuk pembinaan bangunan guna sama Persekutuan Kota Baru bernilai 450 juta ringgit yang tular di media sosial.